Just follow the instructions from the marine park. Okay. Assalamualaikum. Sekarang ni hari kedua. So structure yang nampak kat belakang tu, korang dah buat, dah ikat and then dia akan lepaskan di tengah-tengah laut. So sekarang ni, orang kata diver akan apa, dia akan tarik sampai ke tengah laut. So bila dia lepaskan tong tu dan dia akan submerge lah, maksudnya dia tenggelam lah. So sekarang ni, pagi ni diver akan ada berapa tujuh structure yang dibawa ke tengah laut untuk ditenggelamkan. So yang ni paling besar sekali lah dalam bentuk pyramid ni lah. So anda nampak kat belakang tu, nampak tak? Tengah laut, saya tak pasti kat mana tengah laut, tapi betul-betul dekat tengah laut lah. Okay. Sekarang ni adalah aktiviti kedua, iaitu menanam apa, conservation activity, iaitu salah yang pertama sekali untuk pagi ni kita adalah berkata untuk menanam pokok kelapa. So nampak ni semua peserta-peserta daripada media, blogger dan pelbagai lagi daripada agensi sedang melakukan aktiviti iaitu menanam pokok kelapa. So kita boleh tengoklah. Ada lebih daripada 40 pokok kelapa, iaitu pokok kelapa jenis yang apa? So kita boleh tanya dengan ya. Yeah. Nak tanya boleh tak, ini pokok jenis apa? Ini yang daun kelapa kuning. Aha. Dengan biasa ni. Okey, pokok kelapa kuning yang tak dia tak tinggi lah. Tak tinggi. Okey. So boleh explain sikit apa yang aktiviti so far yang kita akan lakukan, yang telah mereka lakukan ni. Ini untuk tanam pokok lah, untuk kenangan lah. Datang, nanti bila dia datang lagi, mereka akan tengok lah pokok yang orang tanam ni. So, berapa lama tu bila dia nak keluarkan buah tu? Biasa 5 tahun. 5 tahun? Wah, lama juga dah. Okey, terima kasih Angkat. Okey. Okey, itu dia salah satu pegawai officer yang in charge untuk apa, conservation pokok kelapa kuning ni. Okey, kita jumpa lagi.